Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali dalam berita PAS bersama saya, Siti Nadira Khalid. PAS mahu Perdana Menteri tegas isu Baitul Maqdis. PAS mahu Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Razak bertegas terhadap isu Baitul Maqdis dan bukannya sekadar menyatakan protes semata-mata. Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang berkata, pas mahu suatu tindakan yang lebih berkesan kerana Yahudi tidak kuat tanpa negara-negara barat. Beliau dipetik sebagai berkata, "Kita mahu supaya Perdana Menteri pergi ke persidangan khas pertubuhan negara-negara Islam OIC bagi menyampaikan mesej negara kita." Malah kenyataan Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein menyatakan Malaysia bersedia melaksanakan walaupun melibatkan ketenteraan di alu-alukan katanya. Beliau berkata demikian ketika persidangan Dewan Undangan Negeri berhenti rehat di Wisma Darul Iman 12 Disember lalu. Persidangan khas OIC diadakan di Istanbul, Turki pada 13 Disember. Ustaz Abdul Hadi juga berharap Malaysia bersama-sama negara Islam yang lain dapat mengemukakan resolusi yang proaktif. Mana-mana presiden Amerika yang mahu menang pilihan raya mesti menyokong agenda Israel. Donald Trump, orang bisnes, politik cara bisnes bukan politik yang betul. Kita difahamkan beliau mendapat tentangan bukan sahaja dari dunia Islam malah negara barat. Ada kajian dibuat oleh pengamal undang-undang untuk mengkaji bagaimana cara Trump boleh dipecat sebagai Presiden Amerika seperti yang dialami Nelson katanya. Menurutnya juga dari sudut sejarah, umat Islam paling layak terhadap Baitul Maqdis kerana merupakan kiblat pertama sebelum beralih ke Mekah. Pada 8 Disember lalu, lebih 10,000 umat Islam menyertai demonstrasi di hadapan kedutaan Amerika Syarikat di Kuala Lumpur. perlu ada kehendak politik kurangkan kos sara hidup. Peningkatan kos sara hidup antara isu besar yang sering meniti di bibir-bibir rakyat pada hari ini. Kenaikan harga barangan dan perkhidmatan tetapi dalam masa yang sama tidak bersepadan dengan gaji semasa membawa kepada suatu tekanan dan bebanan kepada rakyat dalam mendepani kehidupan seharian. Dari sawarsa ini, kerajaan bukan sahaja bergelut mengurangkan kategori miskin di luar bandar, malah turut melibatkan kemiskinan bandar yang semakin tinggi dan perkembangan ini pula dilihat semakin membimbangkan. Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah memperkenalkan program pembasmi kemiskinan bandar bertujuan mengurangkan bebanan golongan miskin bandar. Pendekatan tersebut disusuli penyusunan kelompok miskin tegar, miskin dan mudah miskin. Jika mereka yang bergaji 3860 ringgit sebulan dan ke bawah termasuk dalam kategori miskin bandar, apatah lagi mereka yang memperolehi gaji yang lebih rendah. Meskipun kerajaan telah menubuhkan jawatan khas menangani kos sara hidup pada 2014, pula melihatkan kepada isu peningkatan kos sara hidup terutama golongan miskin bandar maka pendekatan kerjasama dengan jawatan kuasa fiskal merupakan langkah yang tepat kerana polisi-polisi fiskal negara banyak memainkan peranan dalam menangani isu tersebut. Namun, kewujudan jawatan kuasa khas tersebut masih kurang memberikan apa-apa impak positif kepada rakyat. Pelaksanaan GST, subsidi harga minyak runcit dan sebagainya adalah antara teras yang menyumbang kepada perkembangan ini tetapi seringkali terlepas pandang oleh pihak kerajaan. Justeru kerajaan sewajarnya melakukan pendekatan yang lebih berobjektif dalam mengatasi isu ini. Pelaksanaan outcome based budgeting system sepatutnya dijadikan suatu pendekatan yang lebih strategik mengkaji keberkesanan sesuatu program dan peruntukan yang dibelanjakan. Bukan lagi peruntukan yang besar tetapi tiada kawalan terhadap keberkesanannya ini juga perlu diteliti sebaiknya. Selain soal polisi atau program ketepatan mengeluarkan data yang lebih realistik juga penting untuk diperhatikan persoalan yang perlu kepada pemerhatian bersama ialah adakah data inflasi yang diguna pakai hari ini mencerminkan inflasi sebenar yang dirasai rakyat? Hubungan cost and effect ini turut memainkan peranan yang penting supaya polisi atau program dapat digerakkan secara tuntas. Maka menangani isu kos sara hidup yang tinggi perlu digembling sedalamnya oleh pihak kerajaan pas berpindirian jika faktor-faktor teras yang menyumbang kepada kenaikan harga barang tidak ditangani maka hasilnya sudah pasti tidak akan memuaskan dan tentu sahaja membebankan rakyat terbanyak. Malaysia dirosak sekali lagi jika Tun Mahathir kembali jadi Perdana Menteri pusat penyelidikan PAS melihat usaha pakatan harapan untuk memberi mandat kepada Tun Dr Mahathir menjadi perdana menteri Malaysia sekali lagi akan menjerumuskan negara kepada kerosakan yang lebih teruk. Kerosakan yang telah dibuat melalui dasar dan amalan semasa 22 tahun pemerintahan Dr Mahathir sehingga hari ini masih membebankan rakyat pelbagai usaha pembetulan semula telah dilakukan di zaman pemerintahan dua perdana menteri selepas Dr Mahathir juga oleh kerajaan-kerajaan negeri yang pernah dipimpin oleh pakatan rakyat selepas pilihan raya umum tahun 2008 masih belum berupaya membaiki kerosakan tersebut oleh sebab itu, usaha PH untuk menyerahkan semula mandat kepada Dr. Mahathir sekali lagi adalah sesuatu yang sukar diterima oleh mereka yang berfikiran waras. Selama 22 tahun pemerintahan Dr. Mahathir, beliau telah memperkenalkan dasar dan amalan pemerintahan yang merugikan negara dan rakyat. Ketika pemerintahan Dr Mahathir, beliau telah melakukan pemusatan kuasa yang cukup jelas dengan menjadikan kuasa Perdana Menteri begitu besar sehingga berlaku campur tangan terhadap institusi kehakiman dan legislatif. Malah lebih daripada itu, beliau sebagai Perdana Menteri telah berjaya menghakis kuasa raja-raja Melayu melalui dua pindaan perlembagaan persekutuan iaitu pada tahun 1983 dan 1993. Beliau juga telah menghakis dasar dan amalan berkaitan dengan federalisme sehingga melanggar perjanjian dengan kerajaan-kerajaan negeri seperti dalam isu yang berkaitan dengan royalti petroleum. Sekiranya Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri sekali lagi, diyakini beliau akan menjadi lebih kuku besi daripada sebelum ini. Di dalam aspek ekonomi pula, Dr. Mahathir telah memperkenalkan dasar dan amalan yang banyak merugikan negara dan rakyat. Akibat dari dasar dan amalan tersebut menyebabkan rakyat menanggung bebannya sehingga hari ini seperti kenaikan kos sara hidup, hutang isi rumah terus meningkat dan jurang kaya miskin yang melebar. Salah satu dasar yang diperkenalkan oleh Dr. Mahathir yang semakin kelihatan kegagalannya ialah dasar pensuastaan. Dasar inilah yang telah menyebabkan rakyat sehingga hari ini menanggung kenaikan kadar tol, kadar tarif elektrik dan air yang tinggi, bebanan hutang PTPTN dan lain-lain. Selain daripada dasar tersebut, Terdapat beberapa lagi dasar dan amalan zaman pemerintahan Dr Mahathir yang membebankan rakyat seperti penggalakan pemilikan kenderaan peribadi, peminggiran sektor pertanian, penyuburan peranan orang tengah dan lain-lain lagi. Semasa pemerintahan Dr Mahathir juga rakyat turut menghadapi pelbagai kesan buruk dalam aspek sosial. Salah satu perkembangan sosial yang tidak sihat semasa pemerintahan beliau ialah mengurangkan peranan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan yang menentukan rupa bentuk bangsa dan jati diri rakyat Malaysia. Beliau telah memperkenalkan pembelajaran dan pengajian sains dan matematik dalam bahasa Inggeris PPSMI yang telah secara langsung menghakis peranan bahasa kebangsaan dalam pendidikan. Di zaman Dr. Mahathir juga berlakunya liberalisasi pendidikan tinggi sehingga bahasa kemasaan semakin terpinggir di peringkat pendidikan tinggi. Selain daripada itu, tidak dapat dilihat kejayaan-kejayaan Dr. Mahathir semasa pemerintahannya dari segi pengukuhan perpaduan kaum, pembasmian penyalahgunaan dadah, pengurangan jenayah dan lain-lain. Berdasarkan sebab-sebab yang dipaparkan secara ringkas di atas, PPP berpendirian usaha PH untuk menyerahkan semula mandat kepada Dr Mahathir sebagai pendana menteri sekiranya PH menang selepas PRU yang ke-14 ini akan menyebabkan negara dan rakyat terus terjerumus dengan kerosakan politik, ekonomi dan sosial tanpa niat untuk mencampuri urusan rumah tangga PH, PPP berpandangan PH sepatutnya mengemukakan calon Perdana Menteri yang dapat meneruskan agenda reformasi yang dicetuskan oleh Ketua Umum mereka, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mengembalikan Dr. Mahathir ke tampuk pemerintahan negara bermakna agenda reformasi yang diperkenalkan sejak dua dekad yang lalu akan berkubur. Oleh sebab itu, PPP melihat langkah PH ini tidak menyumbang kepada agenda membaiki kerosakan negara yang akibat dari dasar dan amalan semasa zaman Dr. Mahathir. Hanya yang benar dan terkini terus kepada anda. Bertemu kembali dalam Berita PAS bersama saya Siti Nadira Khalid, Sejahtera Bersama Islam. Assalamualaikum.